Hai guys, assalamualaikum. Bertemu lagi kita dalam YouTube channel saya, Bro Hafiz TV. Okey, untuk video kali ini, sempena dengan Hari Kemerdekaan yang ke-64, Bro Hafiz nak pasang satu benda dekat motor RS Bro Hafiz. Nak tahu benda apa? Ni dia. Apa nampak tak? Airbrush. Airbrush jalur gemilang dekat dengan dada RS 150. Siapa yang berminat untuk nak buat airbrush macam ni, anda boleh lawati Facebook Smart Ride Design. Nanti Bro Hafiz akan letakkan link dengan nombor telefon. Macam-macam airbrush yang dia boleh buat. Untuk Wisco ada, untuk Legenda ada, untuk LC pun ada. Yang ni Bro Hafiz buat untuk RS Bro Hafiz. Jom kita pasang. Barulah mercik sikit kan. Tak boleh bohong dera, kita bohong ni pun kan okey lah kan. Jadi apa tunggu lagi guys, jom ikut Bro Hafiz, kita pasang dekat RS. Okey, hangpa boleh tengok ni dia punya design, nampak siap ada bling-bling lagi. Hasil kerja yang betul-betul teliti punya. Hangpa nampak siap ada pearl tu. Okey, lagi sekali, siapa yang berminat nak pasang airbrush macam ni, boleh contact nombor yang Bro Hafiz akan sertakan nanti. Lokasi dia dekat Tanduk Alastar Kedah. Smart Ride Design. Nampak? Lawa. Okey guys, sebelum Bro Hafiz terlupa, bukan setakat cover shoot saja yang dia buat lah untuk airbrush design yang macam-macam ni lah. Dia ada untuk helmet. Helmet pun memang kualiti, memang dia punya airbrush terbaik lah. Hampa nak design apa? Hampa nak convert apa? Hampa nak J-Force ke? Hampa nak apa? Hampa nak tak lama rimau ke duk tengah ni ke? Hampa boleh beritahu dekat dia. Hampa nak convert apa? Apa? Bro Hafiz tak tahu sangat pasal helmet ni. Tapi banyak yang custom lah buat apa design yang rare-rare lah. Hampa boleh contact dia. Kalau main dengan cover shoot ni, yang katalah macam-macam dia boleh buat. Apa nak design macam mana? Jangan lupa contact dia. Jangan contact Bro Hafiz, Bro Hafiz tak buat airbrush. Kalau apa nak design lain pun boleh. Macam-macam. Bagi je, bagi tahu kat dia je. Kalau dia boleh buat, dia akan kata boleh buat. Tapi memang yang ni sekali dengan dada dia, harga yang Bro Hafiz beli ni sekali dengan dada. Mana kata dada yang original pun ada dekat motor. Yang ni ke dada yang kedua lah. Mana kata nanti kalau dah tak mau pakai, boleh pasang balik yang ori. Okay, jom kita pergi pasang. It's not a game, it's a rich game. Thank you.
Okay guys, ha ni dia hasil dah. Nampak. Masuk dengan warna biru. Dia. Percik awal. Wow. Okay guys, alhamdulillah kita dah selesai dah pasang dada jalur gemilang tadi tu dekat motor RS Bro Hafiz. Dan Paul pun boleh tengok tadi dia punya smart dia lain macam kan. Tapi PKP nak beli pergi mana, kita pasang saja suka-suka, seronok-seronok je lah. Semangat-semangat jalur gemilang, boleh tengok depan mata pun tak apa lah. Jadi sekali lagi, siapa yang nak design airbrush ni, boleh contact nama Hafiz juga. Dia punya owner nama Hafiz juga, tapi bukan Bro Hafiz tau, bukan Bro Hafiz, nama dia Hafiz juga. Hafiz Fauzi. Apa boleh contact number di bawah ni. Lokasi dia Alor Start Kedah, Tandok. Rayang Pulau. Okey. Sehingga jumpa lagi dalam next video. Jangan lupa like, share dan subscribe YouTube channel Bro Hafiz TV. Okey. Terima kasih mana yang support. Untuk masa sekarang ni Bro Hafiz tak boleh lagi lah nak pergi review-review kedai makan. Setakat mana yang boleh Bro Hafiz boleh pergi je lah. Sebab kita pun risau dengan COVID-COVID ni. Jadi kita slowkan sikit. Jadi untuk konten yang macam ni Bro Hafiz boleh buat lah yang sikit-sikit. Ada konten Bro Hafiz buat. InsyaAllah kalau kata dah PKP dah habis nanti, kita akan pergi terjah balik kedai-kedai makan mana ada. Okey. Kita berjumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye.